Tahu tak kat kampung? Tenang. Tengoklah kampung siapa. Ada benda lagi lawa aku nampak ni. Mana? Tu. Awek. Tu jantan tu. Tenang. Jantan mana? Rambut panjang. Aku dah cakap Kedah dah pula. Oh, lamak. Perempuan tu. Mana bukan? Jujur. Tahu tak? Tu jantan tu. Perempuan. Aku tengok tahu dah perempuan. Mana ada lelaki rambut panjang macam tu? Tengoklah bisek dia. Dia pergi gym kot. Okay. Kalau tengok gaya, confirm perempuan. Seluar ketat. Selfie macam tu. Tu confirm perempuan. Ya, laki ni. Aku yakin ni laki. Laki. Ya, yakin. Kalau tengok daripada belakang, ni confirm perempuan. Seluar ketat, selfie macam ni. Confirm perempuan. Tengoklah betul-betul. Ni laki ni. Tengok dah bisek dah tu. Okey. Cara nak tentukan dia satu cara je. Kau pergi tegur. Eh, kau ah. Kau lah, kau orang Kedah. Aku tak boleh cakap Kedah okay. Kalau tak faham macam mana. Okey. Okey. Aku yang settle. Jab se mera dil tera hua, puchho na mujhko mujhe kya hua. Ui, sombong ya. Perempuan ni. Nama siapa? Hey, tanya nama hang nama. Nama siapa? Apalah aku bagi pikat line lah kat hang. Apa beza awak dengan bendang? Okey. Bendang awak cucuk tenang. Keluar padi. Awak bila saya cucuk, keluar baby. Baby, baby, pungkok hang. Aku ni jantan. Aku ni lelaki sejati hang tahu tak? Keringkan je mok mana domen hingga tadi. Mana saya tahu bang? Ni kawan saya bang tu. Dia ingat abang ni perempuan. Tu mana tu? Tu. Oi. Hilang tu. Oi, mana? Hang ingat aku ni Marco ke apa? Marco tak ada main kot parit-parit benang ni. Marco tu banyak dekat laut sana. Jangan menilai orang daripada segi luaran. Aku ni rambut panjang. Aku rockers. Aku bukan pendan. Dalam hidup ni, jangan duk pandang orang daripada segi luaran. Siput sedut ni yang duk dalam tanah, dalam selut tu pun kalau hang buat masak lemak, cili api ke, memang sedap dan makan shampoo. So, jangan duk pandang orang daripada segi luaran.